Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aida Kamalia dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Xiaomi kini telah memperkenalkan Redmi Note 5 dengan Snapdragon 636 dan juga dual kamera belakang bersama portrait selfie. Ia juga hadir dengan skrin 5.99 inci bersama Nisma skrin 18.9 dan paparan FHD+. Qualcomm kini telah melancarkan Snapdragon X24 sebagai modem 4G LTE terkini mereka. Modem 4G LTE ini mampu memuat turun dengan pantas sehingga 2GBps dengan menggunakan teknologi FinFET 7 nanometer dan menyokong 4x4 MIMO. Apple HomePod dikatakan mempunyai masalah sambungan kepada peranti di mana peranti ini hanya menyokong sambungan AirPlay tetapi tiada sokongan tambatan Bluetooth serta input analog menerusi Bluetooth audio. Peranti ini juga dikatakan telah mengotorkan permukaan kayu apabila kotoran berminyak berbentuk bulat terdapat di tempat HomePod diletakkan. Kemas kini Android Oreo memberi perubahan kepada rekaan emoji pada peranti Samsung di mana sistem operasi Android ini memaparkan rekaan emoji yang tersendiri dan ini menyebabkan kekeliruan apabila emoji-emoji ini dilihat pada peranti lain. Gambar acah untuk peranti baru Honor Malaysia telah diperlihatkan. Dikatakan bahawa peranti ini bakal hadir dengan 4 kamera berkemungkinan dual kamera hadapan dan juga dual kamera belakang. Berdasarkan pengesahan sirim baru-baru ini, ia dikatakan bahawa peranti ini mungkin adalah Honor Nan Light. ZTE kini menawarkan diskaun khusus untuk beberapa produk mereka kerana mempunyai kedai atas talian mereka secara rasmi di Lazada dan 11th Street. Antara produk yang ditawarkan adalah ZTE Blade V-App Mini pada harga RM499. Dan akhir sekali, video acah telefon pintar Galaxy S9 yang bakal dilancarkan pada hujung bulan ini telah dikeluarkan. Melalui video acah ini, Samsung telah memperlihatkan keupayaan peranti ini untuk membuat rakaman video gerak perlahan, rakaman pada cahaya malam dan juga keupayaan untuk mengubah wajah pengguna kepada emoji 3D. Jadi itu sahaja rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam yang lepas. Saya Aida Kamalia untuk Amans.